Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Zulhelmi Rozaini dan saya juga merupakan penyelidik utama untuk kajian mengenai nanovesicles bagi rawatan dan pemulihan kosmetik. So, nama nanovesicles itu adalah merujuk kepada keadaan bahan tersebut yang bersifat nanosize, keadaannya seperti donut. Okey, di dalam donut tersebut ada bahan aktif yang dibawa daripada ekstrak daun gelam iaitu alfafinin, linolul yang terus memberikan kesan antioksidan dan antiseptik ni. Syarikat Attack PLT adalah syarikat yang mengkomersialkan produk Kinozenif, adalah produk yang menggunakan teknologi tambahan daripada Universiti Malaysia Terengganu yang telah dikaji 1 hingga 3 tahun. Kelebihan produk ataupun mencerahkan lagi kulit untuk pengguna. Dengan Zenif, anda akan menyelahkan lagi keyakinan anda setiap hari.